Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali dengan Kak Saba dalam Seni Saba. Okey, hari ni Kak Saba nak buat satu unboxing. Unboxing apa lah? Ini dia. Okey. Kak Saba nak unboxing apa ni? Okey, untuk makluman korang semua, Kak Saba ada join collaboration drawing with your style dan juga weekly painting together with HL yang dihostkan oleh Art by Liza dan juga The Helentes di Instagram. So kalau korang nak join, depend lah, setiap minggu kadang-kadang ada, kalau ada sponsor hadiah, kita akan dapat hadiah. Kalau tak ada hadiah, kita akan have fun bersama dengan community dekat dalam IG tu. So kalau korang nak tahu lebih lanjut, korang boleh pergi dekat IG Art by H Liza dan juga The Helentes, macam dekat bawah ni, okey. Untuk yang Kak Saba dapat hadiah ni adalah untuk minggu yang ke-19 pada tahun 2021 ni, dengan collaboration bersama A_laboratory dan juga A_lil.lab. Macam kat bawah ni, okey. Diorang ni adalah kedai menjual barang-barang art. So kalau korang nak beli barang-barang art macam berus, watercolor apa semua tu, korang boleh pergi dekat IG diorang, okey. Diorang ni jugalah yang bagi sponsor hadiah untuk minggu yang ke-19. Okey, yang bestnya untuk minggu yang ke-19, diorang dah siapkan minggu yang ke-19 ni ada 3 kategori untuk hadiah. Antara kategori dia adalah Most Impressive Beginner, Most Creative dan juga Most Advanced. Okey, Most Impressive Beginner ni akan dapat hadiah barang bernilai RM80. Most Creative akan dapat hadiah bernilai RM100 dan juga Most Advanced akan dapat RM150. Alhamdulillah, Kak Saba dapat menang bagi kategori Most Advanced. So Kak Saba dapat hadiah dengan nilai RM150. Okey, so apa yang Kak Saba dapat dekat dalam ni? Jom kita unboxing. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita keluarkan. Tada! Wow! Cantiknya kotak. Lepas tu disiap ikat dengan apa ni, ribbon ataupun tali yang cantik sangat. Tu sabar ya. Terima kasih. Okey, sekarang kita nak buka. Okey, dah buka dah. Kita tengok apa ada kat dalam ya. Kotak dah macam ni. Okey, kena guna pisau. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dia balut dengan bubble wrap. So seperti biasa, kalau korang nak bubble wrap, korang boleh contact nombor yang kat bawah ni, Kak Saba akan letak, okey. Wow. Wow, so cute. Ada gift lah. Okey, ada gift. Okey, dekat sini ada surat cinta. Surat cinta. Wah, so cute. Cantiknya. Korang nampak tak? Wah, ditulis sini. Dear Sabaria, thanks for your support to us and our little shop. Enjoy art. Stay safe and take care. A-Lab.
Wah, comel. Comel sangat dia punya apa? Note ni. Kemudian ni dapat juga, ni dapat free tau. Most advanced. Wah, ada tulisan Seni Saba. Most advanced. Nampak tak? Okay, kemudian kat belakang ni, congratulations 2021. Thank you. Lepas tu kat belakang dia ada chop dia orang. Ni adalah chop rasmi dia orang. Hashtag weekly painting together with HL. Hashtag be art some at any age. Okay, art challenge June 2021. Comelnya. Terima kasih. Okay, kemudian ada juga the gift lagi. Terima kasih. Dapat bauhong. Macam mana Sabah nak sebut lah. Sabah tak reti lah nak sebut. Bauhong paper ni. Ni memang kalau untuk watercolor memang best sangat. 100% cotton. 300 GSM. Kemudian Kak Sabah dapat, dia ada 2 tau dekat dalam ni. Kemudian dapat Paul Rubens. 300 GSM juga, tapi dia 50% cotton. So terima kasih untuk gift ni. So Sabah akan cuba menggunakan kertas ni. Kalau awesome nanti kita akan beli dekat A-Lab. Okay, sebelum Kak Sabah buka yang lain, Kak Sabah nak bagi tahu sebenarnya nilai barang yang Kak Sabah dapat adalah RM213 tau. Tapi tolak dengan hadiah yang Kak Sabah dapat RM150. So Kak Sabah just kena bayar lagi RM63. Tapi siapa-siapa yang join entry week 19 ni, dia akan dapat 10% diskaun purchase dekat kedai A-Lab ni, okay? So maknanya RM63 tolak dengan 10%. So Kak Sabah hanya perlu bayar RM56.70 saja untuk barang ni. Sebab kenapa? Kak Sabah memang campur dengan beli-beli barang sedikit lah. So kita tengok apa yang Kak Sabah beli dan juga apa yang Kak Saba dapat hadiah ni. Dia campur-campur lah. Tak tahulah nak cakap yang mana hadiah, yang mana Kak Saba beli. Sebab dia dah include sekali amount dia. Okay, yang pertama Kak Saba dapat apa ni? Okay, palette knife set. Dia ada 4 set. Ada 4 knife palette ni. So dengan harga RM20. RM20 dan Kak Sabah dapat 4 knife ni. Okey, ada 4 pattern palette knife ni. So ada yang panjang sikit, ada yang kecil dan ada yang ni. So nanti kita boleh cuba, okey. Memang Kak Sabah teringin sangat nak pakai benda ni. Okey, ni dengan hanya harga RM20. So kalau korang berminat, korang boleh pergi dekat IG diorang, okey. Okey, kemudian apa yang Kak Sabah dapat lagi adalah 24 soft pastel dengan harga RM40. Soft pastel Faber-Castell. Faber-Castell ada 24 warna mini. Dia tulis kat sini mini. Memang cun sangat. Memang dah lama dah Kak Sabah mencari soft pastel ni. Oh, dia ada box lagi. Wow. So dia punya, oh dia mini je. So dia kecil. Tapi cantik. Dia punya warna dia semua cantik. Wow, cunnya. Tak sabar. So kalau korang nak tengok macam mana Kak Sabah gunakan soft pastel ni, korang stay tune dekat YouTube Seni Saba, okey? Jangan lupa subscribe. Okey, kemudian Kak Sabah beli spray bottle. Okey, botol spray ni dengan harga RM4 sahaja, tanpa tube. Kalau korang perasan, dia tanpa tube. Okey, kemudian Kak Sabah beli vanish. Adalah khas untuk acrylic medium gloss. So ni untuk acrylic punya vanish.
So Kak Saba tak pernah cuba lagi. So nanti kalau Kak Saba lukis menggunakan akrilik, Kak Saba akan cuba gunakan this varnish lah. Okay, varnish ni dengan harga RM10 saja. Okay, ni jenama Montmartre. Okay, RM10 saja. So kalau korang nak, korang boleh pergi dekat shop diorang. Okay, kemudian Kak Saba beli jenama Montmartre juga, iaitu acrylic color. Actually sebenarnya dia ada 4 warna, tapi satu warna tak ada. Warna yang ada adalah copper. So Kak Saba buka dia punya wrapping. Okay, warna yang ada adalah warna copper, warna silver dan juga warna bronze. Okey, yang lagi satu warna yang tak ada adalah warna gold, kalau tak silap Saba. Okey, so kat sini ada 3 warna, warna bronze, warna copper dan juga warna silver. Harga satu ni adalah RM12. So 3 ni RM36. Best kan? So nanti tengok Kak Saba guna ni, okey? Okey, kemudian apa yang Kak Saba dapat lagi ni adalah dari jenama Montmartre juga. So Kak Saba ambil metallic acrylic color. So Kak Saba nak cuba warna acrylic yang metallic. Ada 12 warna kat dalam ni. Memang cantik-cantik. So dalam setiap tube dia adalah 36 ml. So kita try buka. Wow, cantik-cantiklah warna dia. Cantik sangat warna dia. Nice. Ada 12 warna. Satu tube ni 36 ml. So sangat banyak jugalah. So Saba akan guna this acrylic, metallic acrylic color ni by Montmartre. Seronoknya, tak sabar nak guna. Okey, yang last kali, apa ni? Allah, beratnya. Okey, ini adalah gouache dari jenama Haimi. Betul atau tak Saba sebut ni? Sebab Saba ni first time menggunakan gouache jenama Haimi. Dalam ni ada 18 color. So setiap tube dalam dia adalah 30 ml. So jom kita tengok apa kat dalam dia. Kita buka. Okey. Sekejap. Sebelum tu kita buang dulu kotak ni. Kotak dah kosong, okey? Okey. Kat dalam dia dah siap ada plate untuk kita warnakan gouache ni. Bukan gouache. Untuk kita warnakan gouache ni. So kat dalam ni ada 18 warna yang cantik-cantik. So nak ada tulis ke tak ada? Okey, kalau korang nak tengok macam mana Kak Saba guna gouache ni, stay tune dekat YouTube Seni Saba. Okey, nanti kita akan cuba dan Kak Saba akan ajarkan sedikit tips untuk gouache ni, okey? Okey, sikit info lah tentang gouache ni. Gouache ni dia bukan watercolor dan juga bukan akrilik. Tapi dia adalah di tengah-tengah antara watercolor dan juga akrilik. Tapi dia more pada watercolor lah. Dia more pada watercolor tapi dia pekat lagi daripada watercolor. So dia dah seakan-akan akrilik juga. So korang faham ke? Faham. Kalau korang tak faham, korang buat faham. Okay korang, selesai dah Kak Saba unboxing hadiah ni. Dan bonus untuk Kak Saba juga. So Kak Saba nak unboxing lagi satu, iaitu tada! Apa yang Kak Saba unboxingkan ni adalah kita buka dululah. Tada! Tak nampak lagi kan? Okay, so kita bukakan lagi.
Okey. Kak Saba beli bonus untuk Kak Saba sendiri. So Kak Saba beli double ended watercolor brush pen. So kat dalam ni ada 18 color yang cantik. Okey, memang Kak Saba dah lama dah teringin nak menggunakan double ended watercolor brush pen dari Staedtler ni. So Alhamdulillah rezeki sangat. Hari tu Kak Saba beli dekat Lazada. Korang nak tahu tak, harga asal dia sebenarnya lebih kurang dalam RM50, 50 something macam tu lah. Dan nak dekat 60 mungkin. Tapi Kak Saba beli ni korang rasa berapa? Kak Saba beli ni dengan harga hanya RM12 berapa puluh sen. Kak Saba dah teringat dah. So kalau korang nak juga beli double ended ni, kalau mungkin sempat lagi untuk korang grabkan double ended ni dengan harga RM12 lebih, RM13 lah, senang cerita Kak Saba cakap. Dengan harga RM13 ni untuk 18 pieces double ended watercolor brush pen dari Staedtler ni. So korang tekan link dekat description kat bawah. So Kak Saba akan letakkan link Lazada tu dekat bawah. Okay, so korang klik kat situ, korang boleh try tengok. Kalau ada lagi memang rezeki korang lah. So Kak Saba beli ni cepat-cepat. So nanti kita akan cuba juga. Kalau korang nak tengok macam mana kegunaan dia double ended watercolor brush pen dari Staedtler ni, so korang stay tune dekat YouTube channel Seni Saba. Okay, kalau korang belum subscribe, korang subscribe. Jangan lupa korang like, share, komen dekat bawah untuk apa-apa pandangan ataupun pendapat ataupun apa yang korang nak Kak Saba lukis, korang boleh komen je kat bawah. Okay, so jumpa lagi di lain video dengan Kak Saba dalam Seni Saba. Assalamualaikum.